Baru Bukan semalam kau baru boleh handbag ke? Yelah, hari ni aku tengok baju pula Eh eh, kau ni kan kau kata kau dah tak ada duit? Tak ada duit tak apa Asal cantik Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Insyira Amani binti Muhammad Sufi. Saya akan membentangkan tugasan bagi kursus penghayatan etika dan peradaban yang bertajuk Fenomena Biar Asal Bergaya dengan memberi tumpuan kepada hubungan antara status ekonomi, tekanan sosial dan imej diri dalam kalangan pelajar Fakulti Perekaunan di UITM Kedah. Fenomena Biar Asal Bergaya merujuk kepada tingkah laku pelajar yang berbelanja melebihi kemampuan semata-mata untuk kelihatan bergaya dan diterima oleh masyarakat sekeliling. Dalam konteks pelajar universiti, Budaya ini semakin ketara terutamanya akibat pengaruh media sosial, rakan sebaya dan trend fesyen semasa. Di kampus, penampilan sering dijadikan ukuran penerimaan sosial. Oleh itu, ada pelajar yang sanggup membeli barangan yang berjenama atau meniru gaya hidup mewah walaupun ia tidak selaras dengan kemampuan kewangan mereka. Sebahagian pelajar juga sanggup berhutang demi mengekalkan imej tertentu terutamanya di media sosial. Fenomena ini sebenarnya dipengaruhi oleh beberapa faktor utama iaitu status ekonomi, tekanan sosial dan imej diri. Pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah atau sederhana mungkin merasa tertekan untuk menyesuaikan diri dengan rakan-rakan yang lebih berada. Situasi ini boleh membawa kepada putusan kewangan yang kurang bijak. Tingkah laku ini bukan sahaja memberi kesan kepada kewangan pelajar tetapi turut menjejaskan keyakinan diri, emosi dan kesejahteraan psikologi mereka dalam jangka masa panjang. Oleh itu, kajian ini dilakukan untuk memahami bagaimana faktor-faktor tersebut mempengaruhi corak perbelanjaan dan gaya hidup pelajar universiti, khususnya bagi pelajar Fakulti Perikanan di UITM Kedah. Seterusnya, saya akan menerangkan objektif kajian. Objektif pertama kajian ini adalah untuk mengenal pasti sejauh mana pelajar universiti terlibat dalam gaya hidup perbelanja melebihi kemampuan semata-mata untuk penampilan dan penerimaan sosial. Objektif kedua adalah untuk meneliti pengaruh faktor ekonomi dan faktor sosial seperti rakan sebaya dan media sosial terhadap pembentukan imej diri pelajar serta bagaimana ia mempengaruhi keputusan perbelanjaan mereka. Dan objektif yang terakhir adalah untuk merumuskan kesan gaya hidup ini terhadap kesejahteraan pelajar termasuk emosi, kewangan dan hubungan sosial serta mencadangkan langkah pencegahan yang sesuai. Terima kasih kepada pembentang pertama sebentar tadi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Anis Palihah dan seterusnya saya akan meneruskan laporan dengan membentangkan sorotan karya bagi kajian ini. Sorotan karya ini menghimpulkan dapatan kajian lepas yang berkaitan dengan fenomena biar apa asal bergaya dalam halangan pelajar kajian-kajian terdahulu memberi tumpuan kepada beberapa faktor utama iaitu taruh media sosial, status ekonomi, tekanan sosial, imej diri dan tingkah laku pengguna serta disokong oleh teori psikologi dan sosiologi. Laporan kajian lepas menunjukkan bahawa media sosial merupakan faktor utama yang mempengaruhi gaya hidup dan corak perbelanjaan pelajar paparan gaya hidup mewah, trend fashion terkini serta pengaruh pempengaruh media sosial mendorong pelajar untuk membuat perbandingan sosial dan meniru gaya penampilan bagi mendapatkan penerimaan sosial. Situasi ini selari dengan teori perbandingan sosial yang menjelaskan bagaimana individu menilai diri mereka berdasarkan pemerhatian terhadap orang lain. Dari sudut ekonomi pula, kajian mendapati status kewangan keluarga memberi kesan terhadap keputusan perbelanjaan pelajar. Pelajar sering berhadapan konflik antara keinginan untuk pihatan bergaya dan kemampuan kewangan sebenar, terutamanya apabila bergantung kepada PTPTN atau pendapatan kerja sambilan. Keadaan ini berkait dengan keperluan penghargaan diri seperti yang dijelaskan dalam teori Maslow. Selain itu, tekanan sosial dan pengaruh rakan sebaya turut dikenal pasti sebagai faktor yang penting. Dalam persekitaran universiti, keinginan untuk menyesuaikan diri dalam kumpulan sosial mendorong pelajar untuk meniru gaya berpakaian rakan yang dianggap menarik atau popular. Fenomena ini disokong oleh teori pembelajaran sosial yang menjelaskan bahawa tingkah laku boleh dipelajari melalui pemerhatian dan peniruan. Kajian lepas juga menunjukkan bahawa penampilan diri mempunyai kaitan rapat dengan tahap keyakinan pelajar. Sebahagian pelajar mengaitkan pakaian berjenama dan fesyen terkini sebagai simbol nilai diri dan status sosial yang seterusnya mempengaruhi keputusan pembelian mereka. Di samping itu, kecenderungan pembelian impulsif semakin meningkat akibat promosi agresif seperti flash sale, jualan secara langsung dan kemudahan pembayaran moden seperti buy now pay later. Keadaan ini menyebabkan pelajar membuat pembelian tanpa perancangan kewangan yang jelas. Untuk laporan seterusnya, kajian ini melibatkan seramai 98 orang dari pelajar Fakulti Perekanan UITM Kedah. Daripada jumlah tersebut, 66.3% merupakan pelajar perempuan manakala 33.7% adalah pelajar lelaki. Ini menunjukkan majoriti responden kajian terdiri daripada pelajar perempuan. Assalamualaikum, saya Syazliana Islim. Dapatkan kajian bagi pernyataan saya sanggup berbelanja lebih. Untuk kelihatan bergaya menunjukkan bahawa majoriti responden tidak bersetuju dengan pernyataan tersebut. Seramai 41 responden tidak setuju dan 13 responden sangat tidak setuju menjadikan lebih separuh daripada keseluruhan sampel menolak agen untuk perbelanjaan secara berlebihan demi penampilan. Sementara itu, 28 responden berada pada tahap neutral, hanya 14 responden bersetuju dan 2 responden sangat bersetuju. Secara keseluruhannya, keputusan ini menunjukkan bahawa kebanyakan pelajar tidak sanggup meningkatkan perbelanjaan semata-mata untuk kelihatan bergaya walaupun terdapat sebilangan kecil yang masih menunjukkan kesendirungan tersebut. Dapatan kajian seterusnya menunjukkan bahawa platform dalam talian seperti Shopee, Shein dan TikTok merupakan pilihan utama responden untuk membeli barangan fesyen dengan 82 responden. Ini diikuti oleh pembeli yang melalui online brand store seperti Fashion Uniqlo dan Zara yang mencatatkan 51 responden. Pembelian di pasar raya atau kedai tempatan pula merangkumi 35 responden manakala 21 responden putih pakaian secara fizikal. Secara keseluruhannya, dapatan ini menunjukkan bahawa pembelian secara dalam talian menjadi pilihan paling popular dalam kalangan pelajar selaras dengan kemudahan akses, harga yang berpatutan dan trend fashion yang cepat berubah di platform e-dagang. Hasil analisis menunjukkan bahawa pandangan pelajar mengenai penerimaan rakan apabila berpakaian bergaya adalah hampir seimbang. Seramai 50 responden menyatakan bahawa mereka tidak berasa lebih diterima apabila berpakaian bergaya, manakala 48 responden menyatakan ya. Perbezaan yang sangat kecil ini menunjukkan bahawa faktor penampilan memberi kesan yang berbeza dalam kalangan pelajar. Sebahagian merasakan penampilan tidak memerlukan penerimaan sosial, manakala hampir separuh lagi melihat kaya berpakaian sebagai faktor yang mempengaruhi interaksi sosial. America. Berdasarkan analisis responden pelajar berkenaan UiTM Kedah dalam bahagian C, dapatan menunjukkan bahawa majoriti responden iaitu 86.7% masih mempunyai wang lebihan selepas menampung keperluan asas setiap bulan. Sebaliknya, hanya 13.3% responden sahaja yang tidak mempunyai wang lebihan selepas menampung keperluan asas. Hal ini akan menyebabkan mereka mengalami tekanan kewangan. Pelajar dari kumpulan ini memerlukan panduan dan pengurusan kewangan peribadi. Kesimpulannya, kebanyakan responden mempunyai status ekonomi yang stabil. Namun, tanpa wang lebihan perlu diberi Perhatian kerana mungkin menghadapi tekanan kewangan akibat gaya hidup atau kos sara hidup yang tinggi. Hasil daripada dapatan kajian mendapati majoriti responden 67.3% pernah mengalami rasa menyesal selepas membeli barangan fesyen. Ini menunjukkan bahawa majoriti pelajar pra-ekonomi UiTM Kedah membuat keputusan pembelian secara tidak terancang. Sebaliknya, 32.7% responden menyatakan bahawa mereka tidak pernah menyesal selepas berbelanja untuk barangan fesyen. Pelajar daripada kumpulan ini lebih berhati-hati dalam membuat keputusan pembelian dan memilih harga yang selari dengan bajet. Oleh itu, jelaslah dapatan ini menggambarkan bahawa fenomena berbelanja untuk fashion bukan sahaja berkaitan dengan gaya hidup tetapi mencerminkan kelemahan dalam pengurusan kewangan peribadi. Hasil daripada dapatan seterusnya menunjukkan bahawa majoriti responden memilih untuk tidak membeli apa-apa sebanyak 73 responden memilih pilihan ini. Ini mencerminkan bahawa pelajar berekonomi di UITM Kedah mempunyai kesedaran yang tinggi kerana tidak mengutamakan gaya melebihi kemampuan. Seterusnya, sebanyak 45 responden memilih membeli barang murah dan tinuan. Langkah ini lebih sesuai dengan pelajar yang secara umumnya memang tidak mempunyai sumber wang yang banyak. Di samping itu, terdapat juga beberapa pelajar seramai 31 orang memilih untuk menggunakan simpanan mereka. Hal ini berlaku kerana pelajar daripada kumpulan ini memang mementingkan penampilan dan mereka yakin bahawa yang boleh disimpan, wang boleh disimpan kembali. Selain itu, hanya ada satu responden memilih untuk membeli sesuatu yang ikut kemampuan tetapi masih tetap bergaya. Secara keseluruhannya, ini membuktikan bahawa walaupun fenomena biar apa asal bergaya wujud, tetapi pelajar perekonan UITM Kedah masih memiliki keutamaan kepada kestabilan dan kemampuan kewangan berbanding imej luaran. Terima kasih kepada Nor Syazliana Izlin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nor Arina Humaira binti Hakimi. Di sini saya akan merumuskan tentang objektif ketiga kajian kami. Objektif ketiga kajian kami adalah untuk merumus kesan gaya hidup biar papa asal bergaya terhadap kesejahteraan pelajar dari segi keuangan, emosi dan hubungan sosial. Berdasarkan dapatan kajian, 94.9% responden bersetuju bahawa fenomena ini memberi kesan negatif terhadap kewangan dan psikologi pelajar universiti. Antara kesan yang dikenal pasti termasuk tekanan kewangan, rasa menyesal selepas berbelanja serta tekanan emosi akibat perbandingan sosial dan keinginan untuk diterima oleh rakan sebaya. Oleh itu, kajian ini juga bertujuan untuk mencadangkan beberapa langkah pencegahan yang sesuai bagi membantu pelajar mengurus tekanan ini dengan lebih rasional. Seterusnya, kita masuk kepada cadangan. Terdapat beberapa cadangan iaitu pendidikan bijak kewangan, kempen kesedaran sosial dan media digital, kaunseling psikologi dan sokongan emosi. Pendidikan bijak kewangan Pihak universiti boleh menganjurkan bengkel literasi kewangan untuk membantu pelajar memahami cara mengurus bajet, membezakan keperluan dan kehendak serta mengelak hutang yang tidak perlu. Cadangan kedua ialah kempen kesedaran sosial dan media digital. Kempen ini bertujuan untuk menyedarkan pelajar tentang realiti sebenar di sebalik gaya hidup mewah yang sering dipaparkan di media sosial serta kesan negatif berbelanja melebihi kemampuan. Cadangan yang ketiga ialah kaunseling psikologi dan sokongan emosi. Melalui sesi kaunseling dan program pembangunan diri, pelajar dapat membina keyakinan diri tanpa perlu bergantung kepada penampilan ataupun barangan berjenama. Secara keseluruhannya, langkah-langkah ini diharap dapat membantu pelajar mengamalkan gaya hidup yang lebih seimbang, rasional dan selari dengan kemampuan kewangan masing-masing. Akhir sekali, dapat dirumuskan bahawa majoriti pelajar tidak berbelanja melebihi kemampuan semata-mata untuk bergaya. Sebanyak 7.45% responden memilih untuk tidak membeli apa-apa jika mereka tidak mampu. Walaupun media sosial dan rakan sebaya menjadi pengaruh utama, kebanyakan pelajar masih membuat pembelian berdasarkan keperluan bukan trend. Namun begitu, sebanyak 67.3% responden mengakui mereka pernah menyesal membeli barangan fesyen, menunjukkan emosi dan tekanan sosial masih memberi kesan kepada keputusan mereka. Selain itu, 94.9% responden sedar bahawa fenomena biar papa asal bergaya membawa kesan negatif kepada kewangan dan kesejahteraan diri. Secara keseluruhan, kajian ini menekankan bahawa pelajar perlu mengamalkan gaya hidup yang seimbang, rasional dan berasaskan kesederhanaan dalam pembelajaran harian. Kecil aku tak ada duit ke? Takutlah, sudah aku tak.